Parti PAS menyifatkan kerajaan baru yang diketuai oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim bukannya kerajaan perpaduan, sebaliknya kerajaan campuran. Timbalan Presidennya Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man berkata ini kerana kerajaan perpaduan perlu membabitkan semua parti. Beliau turut menegaskan Perikatan Nasional PN tidak sesekali menyesal dengan keputusan parti yang tidak menyertai kerajaan baru itu walaupun memiliki kerusi yang banyak. Beliau berkata demikian ketika ditemui di Majlis Kesyukuran Pasku Bangkerian di Masjid Bandar Satelit Pasir Tumbuh di Kota Baru pada Isnin. Tuan Ibrahim yang juga ahli Parlimen Kubang Krian berkata PN juga yakin dengan kepakaran yang ada untuk menjadi pembangkang bagi memantau polisi kerajaan serta bertindak sebagai check and balance kepada kerajaan baru di bawah Pakatan Harapan PH. Katanya orang baik dan orang jahat tidak boleh duduk bersama, tetapi pihaknya menerima keputusan pembentukan kerajaan hari ini selain bersedia menjadi pembangkang yang membina.